Alright geng, dari yang seterusnya saya akan review iaitu ini dia geng. Ability, saya akan tukar dia dengan Wan Bisaka, itu je right back kan. 101 rating dia, mantap lah. Daripada 96 naik 5 geng, mantap. Okay, kita tengok dia punya stat. Tinggi 179, umur 30, ni tinggi tua sikit geng. Kaki kanan, attacking fullback. Okay, dia akan lebih main atas sikit. Okay, dekat sini dia attacking awareness pun tinggi geng. Jadi defense dia mungkin agak kurang sikit disebabkan dia agak tinggi sikit naik. Okay, dekat sini dia punya loaded pass padu 85. And then dia punya defense bagi saya okey lah. Nak kata padu sangat tidak, tapi biasa-biasa. Okay, untuk speed mantap guys. 99, acceleration ada, kiki power ada. Okay, stamina dia mantap. Okay, balance, physical contact pun ada, mantap. Dan dia punya skill adanya. So, control, rising shot, one touch pass, pinpoint crossing pun ada. Dan kalau ada rezeki untuk try, kita akan try. So, ada defense punya skill juga, iaitu main marking, sliding tackle. Lepas tu ada fighting spirit eh. Yeah. So, let's go. Kita akan try review Belletti guys. Alright gang, Belletti hijau, mantap. Kita tengok opponent. Okay, team biasa-biasa. Tapi gameplay tak tahu macam mana. Luar biasa. Good. Stop. Saya Jepun eh. Aduh. Saya kalau Jepun-Jepun ni takut sikit geng. Okay. Let's go geng. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bien agradable. Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso baik, makin leleh. Okay, kita tengok Belletti punya gerakan. Alamak, first touch, first passing yang agak kurang baik. Okay. Alak situ tu. Oh, tak ada wing duk guys. Saya lupa guys. Keeper, nice try keeper. Hati-hati Belletti, come on. Harap kau dapat hilirkan bola tu. Ooh, bahaya dia punya corner kick ni geng. Come on Belletti. Saya harap dia okay, come on Belletti. Ush, bahaya ni. Come on keeper, kau keluar. Kau nak ambil. Okay, mantap. Laju mat, laju mat. Alah, si Rumi lambatnya. Ego. Nope. Uy, keeper dia punya landing baik siut. Padahal depan-depan dah tuam geng. Tapi dia punya pub reflect tu. Fuh, gila mat. Baik duk. Romeh. Ui, ada lah si Wong Bisaka. Kalau Wong Bisaka tak ada tu, okey lah tu geng. Boleh lah tu try. Tapi sayang Bisaka lah ngacau lah. Quedaron mal parados. Atención. Quedaron. Hola, ma. Okay. Belletti. Bellingham. Oi, sayang dia mistake. Mistake sikit kan. Tak apa tak apa. Hola, ma. Aduh, dia duduklah kau punya nak. Okay, go. Nice. Nice, nice, mantap geng. Kita cuba yang terbaik geng. Belletti eh, tadi ada kesilapan sikit untuk membuat defend. Okay, come on. Dia clearkan je. Nope. Nice try. Itu Stigen keeper dia rupanya eh. Padu mat Stigen. Dia punya reflect tadi geng. Mantap mat. Tak ada obat. Aduh, offside. Dah dapat bola tu, offside pula. Mantap, Koulibaly. Kimon Mbappe. Alah, Mbappe lambat sangat lagi. Wih, kosong, Mat. Ya Allah, kau punya true. Okay, come on, so. Lah, Mbappe, kau ni kenapa Mbappe? Kau nak aku buang kau ke Mbappe? Come on. Nope. Ooh, nice try Romeo, nice try Romeo. Come on. Ah. Nice, nice. Comeback geng, comeback geng, insyaAllah. Defend. Eh, nice try. Come on, come on, come on. Kasih menang. Eh, ya Allah.
Kan pula. 40. Kemudian relax dulu. Okay, 0. Oh lah, lambatnya. Kalau cantik laju tadi tu, sedap lah. Okay. Kosong mat penalty. Come on lah penalty. Mana kau duduk penalty? Baik. Penalty punya tempat tu geng patutnya. Tapi dia hilang mat. Hilang dari radar tu. Alamak situ je. Okay, come on, come on. Nice. Aina jom Mbappe. Kau kena keluar lah Mbappe. Seri duduk Mbappe. Banyak punca kau ni. Patutnya kau boleh dapat bola tu. Wih, sip baik kan. Saya dapat kelikan. Nope. Wai, baik blok dia. Baik blok dia. Okay, geng. So, Mbappe saya ni macam kurang perform lah. Saya agak sakit sikit tembok dia. Kita akan tukar player. Okay. Baik, kita akan masukkan dia real. Casemiro. Zakaria lah saya rasa. Advert belah kiri kanan. Kita masukkan Haaland juga, geng. Dia real super sub. Walaupun dia tak ada skill super sub, saya rasa. Betul. Jadi, geng. Let's go lah. Apa tu Haaland? Bergaduh-gaduh tu Haaland. Haaland, your ball. Sun Heung-min, geng. Nope. Nice try lah. Mantap, mantap. Kamu oh, mandat kau tinggi, Dad. Mantap, geng. Mantap, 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 mantap. Saya review ability, geng. Tapi ability macam tak function sikit, geng. Tak apa, dia pun main right back, kan. Takkan nak main attack, kan. Tak sesuai lah. Betul lah tu. Betul. Aduh, offset geng, sayang duk. Kalau tak offset tu cantik dah. Come on. Baik duk Zakaria. Aduh, position. Offset lagi ke? Mohon dai, baik dai. Ability. Aduh, baru nak try dia punya crossing, guys. Ability. Okay. Kali ni saya nampak dia punya tinggi naik tu. Gila-gila, geng. Hampir-hampir terciduk. Oh, ability. Kita tengok, geng. Hai, habis macam itu je. Saya baru nak try crossing dia. Tak serius tu. Apa yang sampai tackle, nak tackle geng ability saya. Kuah hajar tu. Dia naik tinggi rupanya geng. Saya pun perasan. Sebab tu right back saya hilang tadi geng. Bandit yang kena jaga punya dia punya position. Oh, nasib baik lah. Jadi kita tengok Mbappe jadi MVP. Okay. Dan more ability 5.0 guys. 5.0 eh. Saya rasa dia paling bawah ni. Sebab apa Zakaria, Sun Heung-min, Haaland ni. Dia main second half tau. So ability paling bawah geng. So untuk first game ability ni bagi saya agak kurang sikit. Defense ni nak kata solid sangat. Tak tahu macam mana geng. Biasa lah saya rasa. Tapi speed dia tadi okey. Ha, itu je best speed dia. Crossing saya tak dapat nak try geng. Tak apa lah. Overall saya boleh bagi. Biasa macam Konami juga. Tapi kita lebih sikit lah. 5.5 lah. 5.5 per 10 lah untuk ability geng. So itu saja geng untuk ability.